Salam sejahtera rakyat Malaysia. Info hari ini, BKSS 8.0 senarai insentif bantuan khas Sarawak Ku Sayang 2022. Kerajaan Sarawak pimpinan GPS akan meneruskan inisiatif bantuan khas Sarawak Ku Sayang 8.0 bagi membantu meringankan beban rakyat yang terjejas akibat pandemik COVID-19, kata Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg dalam sebuah sidang media mesyuarat khas Belanjawan Negeri 2022. Terkini, jika GPS meraih kemenangan dalam pilihan raya kali ini, Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg menjanjikan rakyat negeri itu bakal menerima bantuan khas Sarawak Ku Sayang BKSS 8.0. Berikut disenaraikan antara insentif dan bantuan yang diumumkan melalui BKSS 8.0 yang akan disalurkan pada tahun 2022 kelak. Sekian info hari ini, terima kasih.